Yo, assalamualaikum korang. Selamat kembali di channel aku. So, nama aku CakeNICK. So, korang tahulah korang boleh panggil aku Cake ataupun korang nak panggil aku Nick. So, untuk video kali ni agak lain sikit. Setelah beberapa hari lepas ataupun berminggu-minggu yang lepas, kita banyak on live stream. But minggu ni kita stop sedikit untuk live stream sebab kita dah lama tak record video. Hari tu pun aku baru upload video yang aku collab dengan Syam dengan Akif main Roblox. Kalau blog tu, so aku terfikir macam aku still good at editing. So, apa kata aku keep on making videos pula. So, untuk video kali ni a bit different sebab dah lama kita tak unbox video. So, hari ni aku rasa aku nak unbox video. Unbox video aku nak unbox satu barang. Aku dah beli about a month ago dekat Shopee. Sebab aku dah tengok satu streamer ni. Apa yang nama dia? Alamak. Aku ingat tapi aku lupa nama dia hari ni. Ni. Kau tengok kat sini. Aku akan letak. Dia review barang ni. Dia cakap macam CD game kot rasanya. Aku pun tak tahu lah. Aku nampak murah kan nampak dia cakap. So aku pun fikir macam boleh buat konten. Aku rasa lah kan. Aku belilah. Tiba-tiba dalam 2-3 hari sampai. Aku pun laju juga penghantaran dia. So tanpa mengelengahkan masa, marilah kita start intro kita dulu. Bukan intro yang zang tu kan. Ni kita pasang intro unbox kita. Let's go. Okay guys, kalau korang tanya kenapa aku ikat rambut, sebab kalau aku buka dia jatuh, kelakar guys muka aku. So barang dia aku dah ada kat sini. Alright, aku tak pernah unbox lagi. Okay, barang dia berat juga lah. Aku tak pernah buka lagi apa benda kan. Aku tak boleh ada alamat. So, mari kita buka. Ni aku sendiri pun, aku dah lama nak buka tapi itulah. Tak ada masa sesuai kan. Kita duduk streaming bagai. So okay. Okay. Dia okay. Ni ke? Okay, kejap. Kita dapat macam collection untuk game Cyberpunk. Okay, sekejap buat thumbnail lah. Boleh kata nanti lah. Okay, dapat collection untuk game Cyberpunk. Tapi dia tulis PS4 guys. Aku mana ada PS4. PS pun aku tak pernah usik. Pernah lah dekat mall-mall kan. Ada mall kita main kat kedai. So, inilah aku harap dia bukan bagi CD game lah. Sebab aku memang tak boleh main lah kalau CD game. Kat sini dia tulis dalam box dia ada dua Blu-ray disc. Ada CD juga. CD Projekt Red. World Compendium, aku tak tahu apa tu. Stiker, stiker, postcard, alright, game map and digital content access. Benda ni guys, aku beli harga dia sangatlah murah. Nanti aku bagi lah nama Shopee dia kalau kau nak beli kan. Ada kat sini. Okay, ada kat sini. Sorry lah kalau aku jarang pandai kamera. Aku pandang bawah. Sebab aku guna webcam kan. Okay, so tak apa. Lengahkan masa. Jom kita buka. Kita unbox ada apa kat dalam ni. So ni belakang dia lah. Kau boleh tengok. Nampak jelas. Okay, ni kat depan dia. Tepi dia. Bawah dia, tak ada apa. Kita tak ada apa. So jom, kita bismillahirrahmanirrahim, kita buka. Kepada yang tak tahu channel aku ni konten apa, mungkin diorang nampak kejap gaming kejap ni sebab aku register YouTube bukanlah under gaming Aku register YouTube under entertainment. So pelbagai. Sebelum ni pun, kalau sebelum Covid, yang mana baru datang kat channel aku cakap kat korang sebelum Covid, aku bukan setakat main game je, aku buat macam-macam. Aku vlogging, aku jalan-jalan, aku buat unboxing, aku buat video makan video tu. Banyak konten aku buat sekarang ni sebab kita PKP, kita terperuk kat rumah, kita tak nak buat apa. So konten yang ada yang aku boleh buat on daily, main game je lah. So ni ada sedikit lah kan, ada sedikit orang cakap rezeki ni kita try lah unbox balik sebab dah lama tak buat konten unbox kan. Aku rindu. So ni dia, kita dah buka. Engkau ya Allah. Alright, mantap. So ini kita ada, tak ada sofa, tak ada kemet, tak ada apa. Senang buka di sini. Tolak juga.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, apa tu? Apa yang jatuh tu? Oh, alright. Ni tak ada apa. Tak ada apa. Kita tolak semua. Tapi lawa guys. Alright. So kat sini kita ada dia punya CD lah kot. Sebab aku tengok ada satu set lagi mahal sikit lah, dalam RM30. Dapat baju, dapat cawan, dapat layar. Aku nak layar. Tapi malangnya stok dia habis. Yang ada stok yang ni lah. So CD ni kita tolak tepi dulu. Kan kalau betul CD lah. So kat bawah ni kita ada beberapa benda yang dia cakap dekat dalam, kat muka depan ni tadi lah. So kat sini kita ada postcard El Coyote Kojo. Betul ke eja dia? El Coyote Kojo. Right. So slow kita buka. Right. Tapi so kita ada postcard. Kita ada postcard Cyberpunk. Yang pertama El Coyote Kojo. Kedua dia punya bandar. Even aku tak mampu nak beli game ni sampai 200 lebih, and PC aku pun tak support kat sini. Tinggi sangat dia punya kualiti. And ketiga dia punya pantai. Pasifa. Greetings from Pasifa. Okay. Kita bagi full frame lah untuk benda lah ni. Gitu. So ni dia bagi postcard. Okay. Bagi postcard. And kedua kita ada dia punya Night City. The City of Dream. Oh, ni peta dia guys. Ni peta dia. Tengok besar mana. Aku pun tak pernah main. Kalau GTA tu pernah lah. Kita pernah stream 5 hours dulu ni. Ni dia bagi map. Allah. Mana? Oh guys. Ni. Satu map. Satu map Cyberpunk punya game. So besar lah. Ini aku nak tunjuk korang full. Korang tengok kat Google lah kot kan. Aku rasa ada dekat dia punya official website punya map. So based on kat sini, apa yang aku nampak dia ada Watson, ada kedai Watson. Ni tapak dia macam dia punya central lah kan, Kuala Lumpur tu. Aku ingat kedai Watson tu kan. Kat sini kita ada City Center, kita ada Westbrook. Allah, ada apa lagi? Kita ada Haywood. Kita ada Santo Domingo. Kita ada Pasifa. So far besar juga map dia. Tapi besar lagi, aku tak tahu lah dia besar GTA 5 punya ke ataupun Cyberpunk yang lagi besar. Tapi nampak macam GTA 5 yang lagi besar aku rasa. Tapi tak apa. Itu satu kita dah unbox, right? Kita lipat balik. So ni dia, kita dah unbox tadi yang kita dah tengok. So yang sekarang kita akan tengok bahagian ni. Harap-harap bukan CD game lah kan, sebab aku tak ada PS4 kan, nak bagi siapa kan. Jiran-jiran aku pun siapa je aku dapat. Siapa je yang ada PS4 kan. Jalan-jalan kita duk borak-borak ni je. Siapa yang puasa hari ni? Sempena esok raya haji kan, kita puasa sunat Arafah. Puasa sunat Arafah hasil. Alright. Sorry tak ada suara, aku bangun lambat je. So kita dah buka. So now kita akan slowly turun bawah sikit kamera. Alright. Ini dia. Okay, aku akan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada apa di sini? Ni mungkin CD. Kita ada dua. Ni dia CD apa? Oh, ni CD panggil. Dia CD ni guys. CD lagu. Ataupun orang cakap background music untuk game Cyberpunk. Dia bukanlah CD game. So ni kita ada Welcome to Night City 2077. Oh, dia cerita lah pasal Cyberpunk ni punya itulah. Kau boleh tengok tak? Takut bela kan. Cuma aku tak fokus. Tapi kalau kau nampak boleh nampak lah kan. So kat sini kita ada beberapa stiker daripada Cyberpunk. Kita ada Oni. Oh my god, favorite list. Kita ada stiker Oni baru. This Oni mask. Itu explosion ni. Macam nuclear, The Night City, Cyberpunk. Stiker dia lain guys, tak macam stiker yang aku pegang. Dia macam, tak tahulah, dia macam lembut gila ke. Dia type of dia punya kertas ni. Macam ni lah. Okay, ni stiker dia.
And this digital content saya bepang this technical support dia macam dia punya ETC yang lebih-lebih je lah kan. Dia bagi tahu kalau nak contact dia boleh. So ni je yang ada kat dalam ni. Aku tak nak buka CD tu takut dia calah-calah. Aku malah lah kan. Kita buat ni sebagai collection. So insyaAllah soon kalau ada lagi aku jumpa collection macam ni, maybe aku akan unbox. Tengoklah macam ni saya bepang. Kalau korang ada jumpa benda-benda macam ni juga, korang boleh komen kat description. Korang boleh komen dekat bahagian komen lah. Untuk dia punya kalau korang ada game lain ke, Roblox collection ke, yang ada macam ni kan, aku boleh roger aku lah. Minecraft ke. So aku boleh lah beli benda macam ni juga. Aku boleh unbox. So untuk video hari ni kita unbox ni je. So far okay lah. Tak dapat main game dia, tapi kita dapat unbox barang dia pun aku dah rasa macam wow. Kind of benda yang dihargai juga. Alright. So guys, inilah barang-barang dia yang kita dah unbox ke semua barang-barang dia tadi, daripada postcard, daripada map dan juga postcard, map dan juga dia punya buku-buku penceritaan pasal setiap tempat dalam game Cyberpunk, dan juga CD dan juga stiker kat dalam ni. So far aku rate untuk barang ni, untuk collection lain aku bagi dalam 7/10 lah. Aku suka kumpul-kumpul ni kan. So aku bagi 7/10. So kalau kod-kod CD Projekt Red tengok ke video ni kan, mana lagi kita tahu. So tolonglah sponsor saya. Please sponsor me. I need a sponsor tu. Dah 2K tak ada sponsor lagi. So ni lah. Dapat over 200 awards. Nampak game ni je dapat 200 award. Walaupun game dia banyak lag, banyak bug. Normal lah. Mana ada benda perfect kan. Manusia pun tak semua yang perfect. Game pun kalau tak perfect, janganlah kecam game tu. Dia perlu masa untuk improve. Dia buat game untuk korang. Korang kena bantulah diorang. Jangan kecam diorang. Bantu diorang. So kalau dia lag ke apa, just wait for the update. InsyaAllah akan improve lagi kan. Tak mana ada game, mana ada orang buat kerja sekali buat terus siap. Kalau ada pun maybe 1 dan 1 juta manusia kan. So ya, aku rasa video kita sampai kat sini je. Thank you for like, share dan subscribe. Tengok video ni pada awal sampai sekarang. So jumpa korang di live yang akan datang. Assalamualaikum korang. Bye bye. Ciao. Nama aku Nick. Assalamualaikum.